Projek Hospital Bacok yang terbengkalai dan sepatutnya siap Disember tahun lalu bakal disambung semula pembinaannya pertengahan Oktober depan. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, Datuk Seri Mustafa Mohamad, projek dijangka mengambil masa 24 bulan untuk disiapkan dengan kira-kira 30% kerja pembinaan masih berbaki. Kontraktor sudah dilantik dan kerja-kerja penyambungan akan bermula selepas menerima surat setuju terima SST Oktober depan. Sebelum ini, kos asal melibatkan RM141 juta. Projek melibatkan sebuah bangunan hospital dengan wad 76 katil, pejabat pentadbiran, kafeteria, perkhidmatan pesakit luar dan kemudahan awam lain. Penyambungan projek diharap melegakan penduduk di jajahan Bacok yang sebelum ini mendapat perkhidmatan di Hospital Raja Perempuan Zainab II dan Hospital Universiti Sains Malaysia Kubang Krian. Jadi kerajaan memandang serius ya pelibatan kontraktor dan kita harap siapa jua yang lantik untuk menyiapkan projek ini boleh siaplah. Kerajaan bercadang untuk memberikan masa 2 tahun untuk menyiapkan projek ini dan kita harap 18 bulanlah saya harap JKR dan di bawah saudara Suhaili, pengarah JKR negeri dan juga dibantu oleh Exco Datuk Azami dapat pantau. Beliau menyatakannya kepada pemberita selepas lawatan ke tapak projek pembinaan itu di Jelawat Bacok.